العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسد لساني واهد قلبي بعفو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجنبنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وأفتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا مِمَّا يستمعون الْقَوْلَ قول فيتبعون أحسن الحمد لله رب العالمين الحمد لله كتاب سنبغي فالكتاب اغتنام الفوائد في شرح قواعد القائد آه بعدمك ساتوب على وأن القرآن والتوراة بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين ثم قال رحمه الله كمدان بركات إمام الغزالي رحمه الله وأن القرآن والتوراة والإنجيل وَالْزَبُورَ دانسون القرآن توراة إنجيل dan juga كتبه إله kitab kitab Allah kitab-kitab Allah al-munazzalatu <tutuk> yang diturunkan ala rusulihi ke atas para rasulnya ha jadi Quran kepada Nabi kita kepada, Taurat kepada Nabi Musa Injil Nabi Isa Zabur kepada Nabi Daud okey yakni <tutuk> menghendaki <tutuk> Oleh Imam Ghazali Bahawa Quran, Taurat, Injil dan Zabur Itu ialah kitab-kitab Allah yang diturunkan kepada Rasul-Rasulnya Maksudnya Lisidkir Rasuli Kerana benarnya para Rasul Fi ikhbarihim Pada pengkhabaran mereka Annaha minallah Bahawa kitab-kitab itu daripada Allah Ha, kerana mereka yang mengatakan bahawa kitab-kitab itu daripada Allah itu kalam Allah. Jadi rasul apa yang diberitahu oleh rasul itu tentu sekali benar. Wa annaha min kalamihi dan bahawa kitab-kitab itu daripada kalam Allah hasbama dallat alaihil mu'jizah sebagaimana menunjuk atahnya oleh mukjizat. Apa yang mukjizat tunjuk Mukjizat menunjuk ala sidqir risalah. Ala an ala sidqir risalah. Mukjizat menunjuk ke atas benarnya kerasulan. Apa makna benar kerasulan? Segala apa yang dibawa oleh Nabi tentu sekali benar. Ah, maka antara perkara yang dibawa oleh Nabi ialah wahyu dan kitab tu. Kitab-kitab tersebut. Bila Nabi kata ini kitab Allah, kalamullah yang diturunkan oleh Allah kepada sekalian makhluk maka tentu apa yang nabi kabar dan nabi beritahu itu juga benar. Okey. Hasbama dallat alaihi almu'jizah mengikut apa yang ditunjuki ke atasnya oleh mukjizat. Aw qaimatun maqama qawlihi ta'ala. Ah, aw qaimatun maqama qawlihi ta'ala atau menunjuk atau ee uh, mukjizat itu qaimatun menepati pada firman Allah qaimatun maqama kita terjemahkan sebagai menepati menepati seumpama firman Tuhan uh, jadi Tangan au ni kan au di sini bukan menunjukkan tanwit apa <laughs> tahu uh, mukjizat itu sendiri dengan maksud dalalah mu'jizah sebagai dalalah apa? Uh, Khurkul al-adah. Khurkul adah itu menunjuk bahawa benarnya Nabi. Itu satu. Jadi dalalah mu'jizah secara perkara mu'jizah itu yang mencari adat. Okay. Di samping itu, mu'jizah juga dia ada dalalah uh, dalalah macam mana? dalalah mukjizat seakan-akan Allah memberitahu seakan-akan Allah memberitahu bahawa dengan diberi mukjizat itu sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni benarlah hambaku pada setiap perkara yang diberitahu daripadaku jadi mukjizat itu qaimatun maqama ma qawlihi qawlihi ta'ala Oh, terima Mukjizat itu berdiri dia akan tempat ataupun menempati akan firman Allah Taala. Sadaqa abdi, benarlah hamba-ku. Fattabi'uhu, maka kamu ikutlah dia. Ha, ini ibarat ni sebab itu ibarat ni dia tak mesti dengan dengan kaid dengan ni sebab itu dalam dalam sanusiyah kan dia takbirkan sadaqa abdi fi kulli ma yuballu wa amni. Ha, sama lah. Fattabi'uhu, itu lazim. Lazim bila benar tu, kamu kena ikut lah. Ada? Kena, ke, kamu kena ikut lah. Kerana apa yang dibawa oleh Nabi tu, awamiru wa nawahi. Suruhan-suruhan dalangan, larangan. Tak, maka kamu ikut lah dia. Okey. Thumma al-Quranu. Ha, Pembincangan dalalah mu'jizah ala Ala sin Risalah tu boleh tengok balik ya dengan hasiah saqawi tu. Ha dibincang. Adakah dalalah di aqliyah atau dalalah di adiyah? Hmm. Suman eh? Qur'anu kemudian Quran itu ibaratun alil kalam munazzali ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitatil al malak. Quran Allah dengan perantaraan biwasitatin malaki dengan perantaraan malaikat yang ini Jibril lah wa kadza tawratu demikianlah juga Taurat juga kalamullah yang turun Allah Taala turunkan dengan perantaraan malaikat al munazzalu ala Musa tapi Taurat ini diturunkan ke atas Nabi Musa wal injilu li Isa alaihi salam Injil pula kepada Nabi Isa wa zaburu li Daud alaihi salam wa kulluha thabitatul wujudi dan kesemuanya sabit wujudnya nasan secara nas datang nas menyatakan adanya Quran Taurat Injil Zabur ni wa ijma'an sepakat pula mutawatiran dengan disepakati secara berlaku tawatur bahawa adanya kitab-kitab yang diturunkan namanya Taurat namanya Zabur namanya Injil namanya Quran. Wa fi hadis Abi Dzar radhiyallahu taala anhu daripada hadis Abu Dzar, qultu ya Rasulullah kam anzalallahu min kitab? Banyak mana ya Rasulullah Allah taala turunkan daripada kitab? Qala hmm. Mi'atun mi'atu kitabin wa arba'atu kutubin. Mi'atu kitabin Mi'atu kalau baca mi'ata makna anzalallahu mi'atalah. Mi'ata kitabin Ay anzalallahu mi'ata kitabin Wa arba'ata kutubin Allah Ta'ala menurunkan Seratuh empat kitab Mi'ah wa arba'ah Seratu kosong empat Fadhakaral hadis Kemudian disebut sambungan hadis itulah uh, Hadis ni Rawa ibn Hibban Fi sahihihi Okay. Dah kenapa kita tidak tidak sebut ulama tidak sebut? Kerana walaupun hadis ini dinilai sahih tetapi dari segi kekuatannya dia tidak tidak mencapai tawatur. Maka dia tidak mencapai pada ilmu al-qath'i, kadar zanni Ha, dan dia tidak berkait dengan amalan. Ha, jadi kerana itu nak habiskan perkara berkaitan i'tikad ini Ulama kita mensyaratkan benda itu yang qat'iyat benda yang qat'iyat sama ada nas yang qat'iyatu dalalah ataupun hadis yang qat'iyatu dalalah okay. summa qala rahimahullah kemudian kata imam ghazali lagi wa annal qur'ana maqruun bil alsinati dan quran itu dibaca dengan lidah-lidah maktubun fil masahifi tertulis pada mushaf-mushaf lembaran-lembaran mahfuzun bil qulubi terjaga pada hati-hati wahwa -hati. ma'dzalikan dan Quran dalam keadaan itu pun qadimun dia itu qadim qaimun bizatillah qadim dan ada pada zat Tuhan berdiri ia pada zat Tuhan walaupun Quran itu dibaca dengan lidah tertulis pada lembaran dihafal dalam hati tapi Quran itu sendiri dia itu qadim dan ialah sifat pada daripada sifat Tuhan qaimun bi dzatihi ta'ala ada pada zat Allah Subhanahu ta'ala sifat daripada sifatnya la yaqbalu linfisala yang tidak menerima bercerai waliftira dan berasingan Ah ha, tak boleh nak asing tak boleh nak cerai bil intiqali dengan sebab berpindahnya ilal qulubi kepada hati-hati wal -hati, awraq dan kepada kertas-kertas ha, jadi sifat kalam Tuhan itu dia bukan boleh berpindah beralih daripada Tuhan berpindah dalam hati manusia tertulis ter, berpindah daripada Tuhan dan tertulis ke dalam lembaran-lembaran dak -lembaran, bukan kerana sifat kalam Allah itu ialah sifat yang qadim ada pada zat Allah Subhanahu wa taala okey jadi kalam Imam Ghazali ni ijmalah dia tidak tafsilkan secara perinci kok mana kok mana yang yang boleh fisal yang qadim, kok mana kok mana yang makruh dan juga maktub serta, serta mahfuz. Dak, kerana wi'aq bagi kalam. Wi'aq bagi Quran. Yang dibaca, yang di dihafal, yang ditulis. Zarah dia atau wi'aq dia apa dia? Lidah. Lidah, hati dan juga kita panggil apa? kertas. Suhu Jadi benda yang pegang ataupun menampung, menanggung Quran itu benda baru Maka dia pun baru lah ha, Tapi Imam Ghazali dalam Kawain Aqai dia tak tafsirkan tu Sebab sebenarnya tak perlu kita tahu Secara orang awam lah ha, Kalau nak Adakah perlu kita buat penelitian Pembahagian kalam Kepada empat lah contohnya atau dua Sekadar kita maklum bahawa Quran tu kalam Allah Dalam masa dia itu kalam Allah Kalam Allah dengan erti sifat yang azali, yang qadim ada pada zat Tuhan dalam masa itu, apa yang dibaca itu tetap kalamullah. Apa yang tertulis Quran dan juga uh, daripada kitab-kitab samawiyah lain itu, itu tetap kalamullah. Apa yang dihafal itu tetap kalamullah. Ha, nampak tak? Cuma apabila berlaku, orang bertanya tak, berlaku kekeliruan, maka ulama' kita, mereka mula mentafsilkan macam mana kita nak faham. Dalam masa yang sama, Qadim, dalam masa yang dia dalam masa yang sama qadim Dan juga baharu Jadi adakah dia berlaku tanakut? Tidak Kerana aspek yang dia qadim itu Berlainan dengan aspek baru Minji hati dari segi Quran itu Sifat Dia itu daripada sifat kalam Allah Maka dia qadim lah Daripada dia itu Kalam yang Allah Ta'ala turunkan Dengan maksud kalam lafzi maka Quran itu baharu. Aa, jadi baharu melihat kepada lafaz-lafaz yang Tuhan turunkan. Aa, melihat kepada lafaz-lafaz yang Allah Taala turunkan yang mentakbirkan dengan sebahagian apa yang Tuhan hendak, maka itu dikira baharu sebab dia lafaz. Bunyi lafaz tu kita tahu dah baharu. Bunyi diturunkan tu kita boleh kata baharu dah. Aa dari segi al-Quran itu merujuk kepada sifat kalam Allah, sifat zati, sifat kalam Tuhan, maka dia itu qadim. Qadim kerana melihat kepada al-Quran dipanggil juga sebagai kalam Ya. Okay. Kerana al-Quran dipanggil sebagai kalamullah. Jadi lafaz musytarak lafzi dipanggil kan? Mishtaraq lafzi Quran dipanggil merujuk kepada kalamullah Dengan maksud sifat qadim Kalamullah dengan maksud apa? Sifat Hak ni qadim Kalamullah dengan maksud Lafaz yang dibaca Lafzon makru Maka hak ni baharu Dari kerana dalalah Quran Merujuk kepada sebahagian makna Quran tu merujuk pada sifat Tuhan yang qadim maka ulama ahli sunnah mengharamkan mengitlakkan Quran tu baharu sebab itu tak boleh baharu tak boleh kata Quran tu baharu ha dan mihnatu kalamullah ni pun yang berlaku pada zaman Imam Ahmad dan zaman-zaman uh, sebelum tu pun kerana apa kerana aspek inilah jadi ulama asy'ariyah kita dibahagikan benda ini supaya jelas jangan kita kita Uh, melampaui sehingga kita melihat kepada Quran itu lafaz sehingga kita kata Quran tu baharu. Benda itu dilarang sebab tidak ada di kalangan salah yang menyatakan Quran baharu. Lagi pula dari segi bahasa kita telah meletakkan satu satu sifat yang tak kena kerana Quran bukan sekadar merujuk kepada lafaz yang dibaca. Quran juga merujuk kepada kalamullah iaitu sifat kalam Tuhan hak qadim. Ha macam biasa kita buat contoh lah. Nak sebut contoh apa, tulis hapi tak. Sebab itu kita kata uh, wujud. Wujud itu ada wujud fil azhan. Ada wujud fi fil Alisan lisan Ada wujud fi al-binan. -bin, al ada wujud fi ha, fil azhan fil ayan ha jadi tiga, ada empat empat martabat atau kita kata darjat wujud itulah ha wujud pada fil azhan wujud dalam pemikiran benda itu ada dalam fikiran kita contoh kita ambil satu benda kita kata api da. api itu kita bayangkan dan apa itu api apa itu api? Kita bayang dalam kepala kita kan? Ah ha, maka itu wujud api tu kita dok gambarkan api. Rupa api macam ni, itu wujud fil azhan. Ya. Okay. Wujud fil azhan. Kemudian wujud fil lisan. Ha. Wujud fil lisan itu wujud mana itu? Wujud pada lidah. Dengan apa yang kita Bayangkan api tadi kita sebut pada lidah kita. Kita kata api sebut api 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 api. Ha, jadi kita menyebut pada lidah. Okay. Seterusnya ada fi wujud fi albinan. Ha, wujud pada tulisan. Wujud pada tulisan. Okey. Wujud pada tulisan. Kemudian wujud fil -iyan. Wujud fil -iyan, Wujud sungguh. Wujud fil kharish. Wujud fil ayan ni kita panggil sebagai wujud fil kharish. Okey. Ha, jadi. Api tu kita tadi kita tulis. Kita tulis API. Api. Wujud. Wujud pada tulisan. Okey. Wujud pada tulisan. Hmm wujud pada ayan wujud sungguh mana api tu ada sungguh ha, kita ceh api kita ha, bakar sesuatu keluar api nampak ha, jadi itu wujud fil ayan okey semua tadi itu bentuk-bentuk wujud yang ada yang ada okay. sekarang ni api tu apa sifat dia apa sifat api kita kata panas sifat api panas Daripada mana kita tahu sifat api panah? Merujuk pada wujud fil lah. Wujud pada fil iyan fil khari. Wujud pada hakikat ni. Waktu kita kata panah. Okey. Maka kita pun kata api tu sifatnya panah. Jadi adakah kerana gitu tiba-tiba orang tu kata saya duduk sebut api tak terbakar pun lidah saya. Api, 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 api tak panah pun lidah. Sebut seribu kali tak panah. Cuma dah harga lah. Ha, dah harga minum air kejap. Ha, masalah. Dah harga ya sebut. Tapi tak panas, tak terbakar boleh tak. Saya duduk dengan api, api, api dan kepala. Tak terbakar otak saya. Dah makna? Api tak panas ha? Sebab apa saya bayangkan api, tak terbakar. Saya sebut api, tak terbakar. Saya tulis api, tak terbakar, tak panas. Boleh ke kata gitu? Jawapannya orang ni tok sihat. <laughs> orang ni tak sihat. Ah, sebab apa? Sebab api yang dikira sifat panah tu merujuk kepada api yang ada sungguh ti fil kharij al mawjud fil ayyan ni. Yang ada pada pada kharij yang ada sungguh waktu kita kata panah. Dan berada dia dalam dalam fikiran kita, pada lidah kita atau pada tulisan. Tidak boleh menyebabkan kita menafikan sifat panah yang asal ada pada api bila kita tulis api tak terbakar pun. iPad saya tak terbakar pun saya tulis api. Contoh ni kan. Adakah kita kata ini bukti bahawa api tidak panas? Orang ini orang tertipu. Apa Orang ni kita kata orang tak faham bahasa. Orang tak kerti bahasa. bahasa. jadi api. Maka bila kita faham bahawa di sana ada darjat ataupun marah tiba wujud yang pelbagai ni. Maka begitulah kita nak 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 faham bagaimana bila kita kata Quran tu qadim. Macam mana Quran qadim? Eh, qadim kerana merujuk pada sifat kalam Tuhan, buat oh, ada pada zat Tuhan. Dah tu qadim kat Kod mana kita baca? Kita baca, kita hafal, kita tulis. Ah, iaitu kalam Tuhan yang Tuhan turunkan. Kalam yang kalam lafzi nama, Waktu tu baharulah. Waktu tu baharu. Tapi kerana baharunya sebahagian daripada madlul sifat kalam ataupun sebahagian daripada lafaz-lafaz yang Tuhan turunkan itu kerana baharunya lafaz itu maka bolehkah kita katakan Quran itu baharu tak boleh ha, itu ahli sunnah wal jamaah dalam masa ini mereka tegas tidak boleh mengatakan Quran itu baharu kenapa kerana tadi kerana Quran itu di samping dia merujuk kepada lafaz bacaan kita dia juga merujuk pada sifat kalam Tuhan yang qadim Maka dari kerana sifat asal Quran itu kalamullah, asalnya kalamullah sifat Tuhan, tak boleh kita nak kata Quran tu qadim. Secara mutlak. Ada pun kita nak kata bacaan kita baharu, tulisan kita waktu memang tak boleh nak nafi tu. Ha, bacaan kita ada ada dulu ke dia kan? Ada mula, ada penghujung. Itu semua simatul hawadith. Itu semua ciri-ciri baharu. Tapi walaupun begitu, kita tidak <tuh> boleh mensifatkan Quran sebagai baharu kerana Quran dia menunjuk kepada kalam Allah yang qadim. Ha gitu je sebenarnya tak payah pun eh. Dalam masalah ni tak payah. Ha, tapi yalah dalam masalah kita kata tak payah pun ada orang payah nak faham. <laughs> Sebab mungkin dia baca daripada sumber yang tak betul menerangkan dari segi asyairah. Orang bukan biasa-biasa ada PhD, ada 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 profesor dan seumpamanya. Tiba-tiba terpengaruh dengan pandangan liberal. Lalu ambil kalangan liberal menghentam kepada Asy'ariyah. Dia kata dia kata Asy'ariyah inilah yang menyebabkan golongan liberal menolak al-Quran, mengatakan Quran itu ialah ibarat yang telah ditakbirkan oleh Jibril atau Nabi Muhammad daripada kalam Allah. Nampak tak beza? Memanglah antara golongan liberal ni mereka akan, akan cuba meletakkan keraguan pada kalamullah. Dia kata kalamullah ni ialah nabi yang interpretasikan sendiri. Nabi yang mengolah sendiri wahyu Tuhan. Jibril yang mengolah. Dak nabi Jibril dua tu lah. La. Ha. <cells> Jangan pula roh <happen> anak pula lagi. ada orang kata pun. Sambal ni bukan boleh kira salah sikit pun. .right ada. Yeah. Habis buat video. Ha. Tak ada kerja Nampak buat. Ha, lambat lambat ya, lambat sikit nak cari ke mana orang hak dia buat tu kat akhirat lagi ha ramah ni boleh cari yok dan dekat dunia boleh cari telefon saya minta maaf lah ustaz saya kata ustaz boleh mari duduk jauh duduk jauh eh, Johor ke duduk Perlis mari Tengah anu mari Selangor mari Johor minta maaf dan kalau akhirat nak cari kau ni hamba nak jumpa <laughs> kalau kawan tu masuk urbio ha ha Jawab, lah. <laughs> Okay. <coughs> jadi jangan buat benda juga kita jadi lambat. Mana tadi? Hmm. Ha. Ha jadi kat mana tadi sebut? Ha? Ha liberal. Maka dia kata Quran itu ialah olahan interpretasi yang dibuat oleh sama ada malaikat Jibril atau Nabi Muhammad. Ah ha. kerana apa? Kerana Asy'arih mengatakan kalamullah tidak berhuruf, tidak bersuara tidak berlafah. Ha, dia ambil situ. Dia ambil sebahagian je. Dia kata, kan Asyairah mengatakan kan kalamullah tidak berhuruf, tidak bersuara. Quran ni kan pula mereka kata bahawa baharu, lafzi, kalam lafzi ni. Ha, jadi mereka pun kata, padahal Asyairah tak kata gitu, dia capu tu. Dia capu dengan pandangan-pandangan Muqtazilah atau pandangan golongan-golongan sesat lain. Ha, nampak? Jadi pun dia pun kata, Ah ha, inilah pemahaman yang salah bagi sifat kalam. Ha, kenapa? kerana apa? Kuncinya ialah pemahaman kalam nafsi di sisi asyairah <laughs> Padahal pemahaman ataupun teori kalam lafzi dan nafsi ni ini boleh merungkai merungkai kekeliruan yang berlaku. Dak, yang Mu'tazilah pun boleh selamat dengan ikut kepada asyairah Hak hashwiyah pun golongan hak jenis zahiriah ni pun kalau tengok kepada manhaj syairah boleh selamat. Takkan mengatakan bahawa kalam Quran hak duduk tulis hak kita baca tu takkan tak akan kata dia itu qadim. Dan dia golongan golongan Mu'tazilah pun takkan berani kata Quran itu secara mutlaknya baru. Ha. bila diletakkan dibahagikan. Hak mana sebaharu ni? Hak mana seqadim? Ha, jadi Teori yang dibuat oleh asyairah Kalam nafsi dan kalam lafzi ni Boleh selesa masalah tu Kalau faham dan betul Tak ada masalah eh? okay. Dan salah Melarang dan menghalang Dan asyairah pun Dan maturidia sekali pun Tak boleh kita nak kata kalam itu Kalam itu baharu Kerana apa? Kerana takdir lah Mustarok lafzi tu Kerana mustarok lafzi ha, Tu kena tahu pula ilmu Ilmu dalalah alfaz tu Apa makna mustarok lafzi ha, Lepas tu bila begitu bolehkah kita nak menyifatkan suatu itu kerana sebahagian daripada uh, apa martabat wujudnya itu berada dalam wujud yang berbeza kita kata dia tidak bersifat sifat tu mana boleh api walaupun kita fikir tetap dia kita kata api tu mana walaupun mas, otak kita tak terbakar apa dah api tetap kita kata dia bersifatnya panah walaupun masa kita sebut tak terbakar boleh dah ha, mudah je nak faham Quran tu tetap kalam Allah yang kodi Walaupun masa kita baca tu Kita baca kalam Allah Dah bacaan kita ha, Bacaan kita tu kalam nafzi ha, Maka kalam nafzi ni Hak ni yang baru. Nampak eh <tuh> Okay Jelas jelas dah ni Dah jelas dah ni baru -baru ni baru-baru lagi ni Hak lama dah ni Biasa dengar dah <tuh> Anak sebut ni ha. Okay Okay <tuh> Uh, mana tadi? Okey, yakni ah uh, tu Bila kita baca begitu, kita tak boleh. Bila Imam Ghazali sebut secara ijma' kita boleh faham. Wa annal Quran makru'un bil alsinati wa maktubun fil masahifi mahfuzun bil qulubi wa huwa ma'a qadimun qa'imun bi Ah uh, kita tak akan kata ta'arud sebab kita tahu dah aspek mana yang qadim, aspek mana yang dibaca dengan lidah, tertulis di mushaf, dihafal dalam hati. لا يكمل الانفصال والافتراق tidak menerima ber, bercerai dan juga berasingan bil intiqali ilal qulubi wal awraq dengan berpindahnya Quran itu ke dalam hati-hati orang yang menghafal dan mushah mushah lembaran-lembaran kertas-kertas yang menulisnya hmm. yakni menghadapi oleh Imam Ghazali rahimahullah wa yuqalu zalika dan kita boleh taakulkan demikian itu Bikaunis samawati sab'i Dengan bahawa keadaan tujuh langit itu Wal jannati nari Syurga dan neraka Fi hadaqatil wal warakati Dalam anak mata dan juga dalam warakah Dan dalam kertas Macam mana? Kita tengok langit Kita tengok syurga neraka tak? Ah, kita tengok. Tengok langit. Langit kita tengok mata. Adakah langit bila kita tengok mampu tengok dalam mata ni? Kita kata langit tu kecil. Sebab mampu masuk dalam mata kita. Dok kan? Tak ada kata gitu. So langit sebab besar. Adakah kerana tujuh petala langit, tujuh petala bumi itu tertulis dalam dalam kertas? As-samawati sab wal jannatu wan nar. Apa yang awak tulis ni? Saya tulis jannah. Saya tulis nak. Tak? Kita katakan saya menulis as-samawatis sab. Saya menulis al-jannah, saya menulis nak. Adakah kerana itu jannah tu kecil enggak? Sebaris pun. Sebaris je. Orang oh, tak kata gitu. Nampak? Ah ha, ni maujud apa? Ah ha, tadi maujud ha, fil fil bina. Nah, pada tulisan. Thumma la yadhiqu kemudian tidak menjadi la tadhiqu tidak menjadi sempit hadaqah ni bola mata lah anak mata tak jadi sempit mata sempit ke apa boleh tengok langit kita boleh tengok lah langit ni tengok gini nak kenapa ah adakah kerana mata kita sempit kita tak boleh tengok langit tak dalam keadaan nangi itu luah besar tidak menjadi sempit anak mata wala tahtarikul waraqatu dan tidak akan terbakar kertas. Kita tulis annar. Al jannatu wan nar. Tulis nar. Terbakar dak kertas? Dak. Tapi nar tetap tetap panas. Uh, ha. Ha. Faman aqala zalika siapa yang boleh faham, boleh fikir demikian tu makna boleh faham. Fal maka hendaklah dia boleh mikir juga. Kalau hak tu pun boleh terima, boleh mikir Maka hendaklah kamu mikir dan terima juga Kaunal Qur'an ni makru'an bil al-sinati Bahawa Qur'an itu dibaca dengan lidah Mahfuzan bil kulub Dihafal dalam hati Maktuban fil masahifi Tertulis pada mashaf Min ghairi hulul lidatil kalam fi Tanpa hulul Tanpa duduk meresapnya Atau menempatnya oleh sifat kalang padanya Ha, walaupun kita baca tapi sifat kalam tu tidak menempati dan tidak menduduki lidah tidak menduduki kertas tidak menduduki dalam hati sifat tu sifat Tuhan tu ha, boleh fikir tak? boleh fikir ya. macam mana kita boleh fikir bahawa api tu tertulis pada kertas tidak terbakar langit yang besar tak jadi sepit walaupun tengok orang mata hmm. iz lauhalat zatullah kerana kalaulah boleh menempati zat Tuhan Bikat bismihi dengan menulis namanya fil waraki pada kertas Lahallat zatun nari Nesaya akan adalah akan beradalah zat diri api Bikat bismiha dengan kita menulis nama api fil waraki pada kertas fahtarakot Lalu akan terbakar Ha, kalau gitu, mau kata maknanya Sifat tu ha, ada pada Quran, ada pada lidah, makna orang baca tu bacaan tu qadim, tulisan pun qadim, apa-apa tu qadim sebab kerana sifat tu ada pada benda-benda tadi, maka kalau gitu pada logiknya kalau api tertulis kalimah api annar kita tulis pada kertas, akan terbakar kertas tu. Nampak tak? Ah, ha, akan terbakar kertas tu. Sebagaimana kamu tak boleh nak takakul bahawa tulisan api membakarkan kertas Maka begitulah. Ha, kerana sifat api itu tidak berpindah. Tidak berpindah. Ha, Lantahul lam tahul tidak menempati pada warokoh. Pada ketah. Ha, sebagaimana sifat kalam Tuhan yang kodim tidak menempati pada kertas atau pada hati atau pada lidah. Sama ya. Ha. Ya. Okay. Yeah. Ha, Idh lau halat zatullahi bikat bismihi fil warak. Kalaulah menempati oleh zat Tuhan dengan sebab tulis nama dia. Tulis nama Tuhan Allah di kertas. Maka Tuhan ada situ. Maka nescaya akan menepatilah zat api dengan tulis nama api itu pada kertas. Dah akan jadi terbakar. Tapi jadi terbakar tak? Tak. Bila tak tentu. Tak lain pun sama je. Okay, eh? So, Thumma rahimahullahu ta'ala. Kemudian kata Imam Ghazali wa anna Musa alaihi salam. Sami'a kalam Allah Ta'ala Nabi Musa mendengar kalam Allah Min ghairi sawtin Tanpa ada suara Wala harfin Tanpa huruf Kama yaral abraru Sebagaimana melihat oleh orang-orang mukmin Orang-orang yang Abrar ni makna orang-orang yang buat kebajikan Ahli syurga lah Melihat zat Allah Melihat zat Tuhan Min ghairi jauharin Wala aradin tanpa Tuhan itu daripada jauhar ataupun arak. Manusia, orang beriman melihat Allah dalam syurga, dalam keadaan Tuhan itu bukan jauhar, bukan arak. Ya'ni menghendaki oleh Imam Ghazali Anna Musa alaihi salam Bahawa Sayyidina Musa alaihi salam Sami'al kalam al-qadim Dia mendengar kalam yang qadim Bima yusma'u bihil kalam Dengan apa yang didengar dengannya oleh kalam Apa yang didengarnya oleh kalam? Kita kata tak. sebagaimana dapat didengar kalam, maka Nabi Musa pun mendengar kalam Allah tapi bukan berhuruf bersuara. Ha tu. bima yusma'ubihi bihi dengan apa yang dapat didengar dengannya oleh kalam. Ha okay. Bima yusma'ubihi bihi al-kalam. Bima yusma'ubihi bihi al-kalam. Sini pada kalam Syekh di sini seakan dia kata dengar dengan telinga lah. Tapi bukan dengar suara dan juga huruf. Dengar sifat. datang beberapa dalam dalam syarah-syarah lain ulama kita Muhaqqi kata bukan dengar dengan telinga saja seluruh badan. Dengar, dengar, dengar dengan seluruh badan. Ha, dengar dengan seluruh badan. Boleh tak dengar seluruh badan? Boleh. Allah Ta'ala yang menjadikan sifat mendengar pada telinga Dia boleh menjadikan sifat mendengar pada seluruh badan kan? Sebab itu Yaumat Yaumat uh, Tukallimu Yaumat Yaumat tashhadu alaihim Al-sinatuhum Wa aidihim ha. Wa tashhadu arujuluhum Bima kanu yaksibun Hari Allah Ta'ala Akan menyaksikan ke atas mereka Al-sinatuhum Lidah Lidah apa? Lidah boleh cakap wa tangan. Macam mana tangan boleh saksi? Allah Taala menciptakan sifat bercakap pada tangan. Wa tashhadu arjuluhum dan menjadi saksi juga apa nama ni? Uh, kaki. Ha. Uh, uh, bima kanu dengan apa dengan apa yang mereka lakukan. Uh, dalam ayat lain qalu antaqana Allahu allazi antaqa kull shay'in wa huwa khalaqakum awwal marrah. Benda awak dia, awak ayat dia benda? Ha? Awak ayat dia. Antaqana Allahu allazi antaqa kull Bila bila tangan dan anggota-anggota manusia ni berbicara. Ha. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا Maka dikata kepada kulit-kulit manusia, badan manusia. لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا Tuang badan tanya, eh apa-apa mu jadi saksi ke atas kami? Apa-apa mu tikam belakang? <laughs> apa kamu kamu hutang tuang mu sendiri? Maknanya kulit dia. Kulit badan dia bersaksi ke atasnya bahawa dia melakukan dosa qalu lima shahidtum alayna qalu anfaqana Allahu alladhi anfaqa kull shay'in wa huwa ah huwa huwa khalaqakum awwala qalu mereka kata anfaqana Allah Allah yang membicarakan kami Allah alladhi anfaqa kull shay dia yang menyebabkan boleh bercakapnya setiap perkara macam kau boleh itu tak cakap eh sekarang lah boleh tak Allah Ta'ala nak menjadikan dia boleh bercakap? Boleh saja. Boleh saja. Oh, tak boleh terima akal. Apa tak boleh terima akal? CD DVD tu boleh cakap. <laughs> pada CD DVD, DVD boleh pada silikon? Ya? Pasir. Pasir. Ha, dengar, dengar capur benda-benda lain lah. Tak? Tapi itu pun benda makna, manusia boleh buat. Dah ni kulit. Mana orang boleh buat kulit supaya kulit manusia ni? Uh, kulit sintetik tak sama dengan kulit manusia. Dah hot hot kalau pasir tu manusia boleh buat, boleh simpang suara, boleh guna alat boleh keluar balik. Jangan tangan kita ni anggota badan kita boleh sangat tu nak cakap. Okey. Jadi uh, dalam sebahagian daripada syarah-syarahan kita dia sebut bahawa mendengar Nabi Musa itu dengan seluruh badan. Datang riwayat tapi riwayat ni Israiliyat lah. Riwayat ni sabit kesahihannya tu kena tengok lah sebab diriwayatkan begitu wakilah sajalah bahawa apabila Nabi Musa bermunajat dengan Allah di Tursina tu mendengar sifat kalam Tuhan maka seluruh badannya bila menerima tajalli sifat kalam Tuhan jadi bercahaya terpaksa dia dia apa nama ni dia selubung kelubung ah dia bukus badannya sebab cahaya yang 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 hasil dengan sebab tajali sifat kalam Tuhan tu menyebabkan orang tak boleh tengok dia terang sangat. Kemudian dia dengar sifat kalam makhluk dia jadi tak tak boleh dengar kalam manusia sebab hit buruk dan teruknya kalam manusia berbanding kalam Allah. Ha, jadi itu tapi riwayat ni dan apa ni asal riwayatnya tidak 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 itulah cuma di dikatakan kila. Ha, bila kila-kila ni a uh, Maknanya nisbah tu tidak kuat lah. Ha. Mendengar dan mendengar dengan seluruh jasad. Sebagaimana melihat dengan seluruh jasad juga. Ha. Melihat dengan seluruh jasad juga. Okay. Mana tadi? Ha. Bima yusma'u bihil kalam wa'alima annahu kalamullah dan Nabi Musa mengetahui itu kalam Allah li adami takayufihi kerana tidak kaifiat tidak ada kaifiat bagi kalam Allah sebagaimana kaifiat makhluk. Ha, jadi dia tahu ni bukan kalam makhluk ni. Ini kalam Allah kerana kaifiat dia bukan kaifiat makhluk. Okay. Hmm. Ha, tengok tu dalam syarah dalam Nota kaki nombor tiga Qala Syekh az zarru Qala Ahlu Sunnah Qalaqallahu limusa fahman Allah Ta'ala menciptakan kefahaman dalam hatinya Wasama'an fi udhunaihi Wasami'a bihi kalamah Laisa bi sautin wala harfin ha, Itu kata Wasama'an fi udhunaih Tuhan cerita sama kemampuan mendengar tu pada telinga ha, Itu ha, dikata uh, Di sini Bima yusma'u bihil kalam iaitu al-udhun lah. <tod> Laisa <pereka> bi sautin wala harfin yang bukan suara dan muka huruf. Kama yarawnahu bil akhirah bi ghairi jihatin wala kaif sebagaimana orang mukmin akan melihat Tuhan di akhirat tanpa jihah dan tanpa kaifiat. Sami'ahu bi udhunihi maka dia mendengar dengan telinganya. Wa fahimahu bi qalbihi dan dia faham dengan hatinya. Wa alima bi darurati annal mukallama lahu rabbuh yang berkalam kepadanya Al-Mukallimu, Al-Mukallima Al-Mukallima al -mukallima lahu Yang berkalam kepadanya ialah Tuhannya. ha, tu. <tuh> Kemudian katanya Wa'alima annahu kalamullah li'adami takayufihi Wa qawlu syaykh Dan kata syaykh Ini syaykh apa? Abu Hassan Sha'arim khalaqalahu ilman daruriyan alima bihi annahu kalamuhu Allah mencipta bagi Nabi Musa ilmu ilmu daruri bukan ilmu kas, lawan bagi kasbi ilmu secara daruri langsung bukan benda yang dapat usaha ilmu yang Tuhan beri langsung yang dengannya tahu dengannya bahawa itu kalamullah inna ma yuqalu hadha law kana lahu shibhun yaltabisu Ah ini kalam ini innama yuqalu hadza hanya senya dikata laukan lahu syibhun kalau ada baginya penyerupaan yaltabisu bihi yang menjadi kesamaran baginya barulah boleh kita kata ilman daruri alima annahu kalamu Tuhan di samping dengar Tuhan cipta pula ilmu yang mana dengan ilmu tu Tuhan, dia Nabi Musa tahu bahawa itu memang kalam Tuhan. Itu berlaku kalau ada kesamaran. Ini kalam Tuhan ke bukan kalam Tuhan? Bukan kalam Tuhan. Nampak tak? Ada kesamaran menyebabkan berlaku ishtibah. Yaltabisu alaihi. Menjadi kesamaran. Ini kalam Tuhan ke bukan kalam Tuhan? Maka Allah Ta'ala ciptakan ilmu yang memastikan dan memberi yakin bahawa itu kalam Allah itu hanya dikata kalau berlaku syibuhun yaltabisu bihi penyerupaan yang menyebabkan kesamaran padanya waqad qala wal hal Allah dah berkata wa Allah Musa taklima dan telah berkalam Allah dengan Nabi Musa akan sebenar-benar kalam Maka fa'akada mentakkitkan bil masdari. Allah mentakkitkan dengan masdar. Kalama taklima liar tafi'al majazu. Supaya terangkat majaz anda yang, anda yang berlaku majaz dalam kalam. Aa, jadi antara masdar ini atau maf'ul mutlak ini tujuannya ialah untuk untuk menafikan majaz. Ha, maknanya di sini memang berkalam, kalam sungguh ti bukan majas, bukan mencipta kalam, bukan mengutuskan kalam dan seumpamanya lah. Okey. <tuh> wa dhahabatil mu'tazilatu <tuh> wa <"Wazahabatil> mu'tazilatu <tuh> dan berpandangan oleh mu'tazila. ila annal masmu'a kalamus syajarah yang didengar oleh Nabi Musa itu ialah kalam pokok. Perkataan pokok. Aa. Jadi yang bercakap tu ialah suara tu mai pada pokok. Suara pokok lah. Suara daripada pihak pokok. Wahuwa batilun. Itu batil. Walihaza asyara binu Abi Zaid. Kerana itu, mengisyaratkan oleh Ibn Abi Zaid Al-Qairawani. Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani bi qawlihi kallama Musa Bikalami Syekh Zaruq dia buat syarah eh syarah Syekh Zaruq atas risalah Abi Zaid Al-Qayrawani. Ah awal-awal dia dia ada cerita depan tu tentang akidah. Ni akidah dia akidah jalanan salah lah eh. Ha, jalanan salah tapi salah yang betul lah. Dalam tu dia sebut apa? Kalama Musa bi kalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi. Telah berkata-kata Allah akan Nabi Musa dengan kalamnya yang mana kalam itu ialah sifat zatnya. La khalqun min khalqi bukan kalam itu ciptaan daripada ciptaan-ciptaan Tuhan bukan bukan Tuhan cipta ciptaan yang Nabi Musa dengar ialah ciptaannya yang nama kalam bukan tapi Nabi Musa mendengar sendiri kalam Allah Okey. Jelas. Ha, itu pandangan uh, jadi Mu'tazilah kata dok. Dia dengar kalam asyajar. As ha <laughs> kalam pokok. Okey. lamma kanatir ru'yatu fil jawazi dan tak kala adalah ru'yah melihat Allah itu fil jawas. pada keharusannya. Melihat Tuhan pun harus kan? Uh, mendengar, ha? melihat Tuhan itu hukumnya harus sama il kalam. Ni seperti mendengar sifat kalam mendengar sifat kalam pun harus sebagaimana melihat Tuhan melihat melihat Allah itu harus maka Ahala 'alaiha mengihalahkan men menyandarkan ihalah ni makna rangkai merangkai dan menyandorkan alaiha. menyandarkan 'alaiha ha menyandarkan jawaz sama'il kalam 'alaiha 'ala jaw 'ala ru'yah mana tengok kalam Imam Ghazali dia kata apa Wa anna Musa sami'a kalamullah min ghaisati kama kama yaral abraru zata Jadi dia mengkiaskan keharusan mendengar kalamullah sebagaimana melihat akan zat Tuhan nampak Jadi ahala Mengihalah menyandarkan oleh Imam Ghazali ha apa nama ni keharusan mendengar sifat kalam Tuhan sebagaimana harusnya melihat Tuhan kerana Allah zat yang mawujud, kalam pun sifat yang mawujud. Sebagaimana sif kalam azat Tuhan boleh dilihat, maka kalam Allah juga boleh dilihat. Eh, boleh lihat, boleh didengar lah. Ha, lihat pun boleh juga. Eh. <tuh> ha, tapi sini kita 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 bincang atau musanne sebut ha, boleh didengar. Okay. Wakar sami tu ashaykh. Sungguhnya adalah aku dengar Syekh Abu Zaid Abdurrahman Al-Majduli. Kata Syekh Abu Zaid Yakulu berkata dia Sami'tu syaikhana. Sungguhnya aku telah dengar guru kami Ya'ni Al-Faqiha Aba Abdillah Al-Ubbi Syekh Al-Ubbi ni Terkenal ni dalam ulama-ulama Maliki ni ha, Syekh Al-Ubbi Apa dia kata Aku mendengar Syekh Aba Abdillah Al-Ubbi Rahimahullahu ta'ala Yakunu أَكْثَرُ ضَلَالَاتِ mu'tazilah fi ثَلَاثَةٍ Kebanyakan kesesatan Mu'tazilah itu pada tiga perkara. Al kalami fi fil kalam, al fil kalam. Berbincang pada sifat kalam. Ha, al -kalam, kalam berbincang pada sifat kalam. Wal kalami berbincang pada sifat ru'yah wal kalam fil kudrati wal iktisabiyyah al, al qudrati al iktisabiyyah dan berbincang berbahas pada qudrat yang iktisabiyyah qudrat hamba ni oh, tu ah sesat mutazilah banyaknya situ pertama pada sifat kalam kedua pada ru'yah ketiga pada qudrat iktisabiyyah ah jadi khot samang kita ni pada mana <laughs> pada sifat kalam dan juga pada qudrat Iktisabiyah, dua lah Ha ha ha. Ha tu. Dak dak habis-habis. Ha sifat kalang. Ha ni tolak tarik ni, tolak tarik ni. Yang kedua pasal Pasal perbuatan hamba ikhtisab. Kudrah al-iktisabiah. Kudrah hamba yang bangsa ikasbi. Usaha. Ha. Bila kita tahu benda kita kata ma mahalluz zalal Tepak boleh gelecoh eh. Ha, tepat boleh gelecoh. Tepak boleh jadi tergelincir ini. Maka kalau kita rasa kita, kita bukan kalau kita rasa sewajarnya kita jauh lah. Tu je. <laughs> sewajarnya kita jauh daripada kita membincangkan dengan perbincangan hot tak tahu ke mana. Orang mai bincang kita buat kita bersidang lepas tu kita bincang. Kita buat pasal ni contohnya. Kita buat muzakarah gini. Lepas tu rujukkan mana? gitar mana? Tak apalah kita kita ambil je. Lepas tu siapa pula nak mari? Orang awamnya ni tak tahu siapa, tak reti bahasa Arab, tak reti bahasa Arab, lak baru nak kenal Islam ni contoh jelah. Ha jadi molek gak Ustaz Aziz sebut gak. sebut mana? Hak dia ya, hak ikat molek bila gi kebe, terbura. Hak terbura tak leh ikat dah. Ha. Akidah ni sebelum ni, sebelum dibincang orang akidah awal ni selamat lah kira tak. Tak ada sekabut-sekabut. Sebab kita dah bincang. Terikat molek dah. Terikat kemas dah. Tiba-tiba kita nak nak, nak pergi hurah balik. Hurah balik ikatan kemas tu. Sebab baginya kita kena kaji balik lah kena ni. Terburah. Terburah dah ikat dah. Payah dah nak ikat. Ha. <tong> Tengok. Siapa buat pergi buat hurah tu. Ha, jawab ada pandu hak ni. Kenapa? Ah, ha, bahaya. Jangan main bak-bak akidah ni. Jangan main bak-bak akidah. Ha, jadi benda yang telah terurai ikatan bila terburai nak ikat balik payuh. Bab akidah ni. Oh kalau kalau jadi pening orang tu susah. Ha risau agak dah ngajar ngajar akidah ni. Pak tu kadang kuliah kita kita buat kita buat khusus tau. <laughs> Pak tu pun buat syakawi dulu. Bisa nak buat terbuka tau. Ha, kena minta tanya baca kitab benda dah. Pak tu dah apalah ada sahabat upload ke YouTube. Ah ha, dah apalah kiranya. Dia lebih seru pada Tuhanlah agak-agak dengar dia dengar payah hidup dengar gitu dah. <laughs> Agak gitulah kalau dengar payah tak dengar sudahlah. Uh, kalau rasa boleh pergi, dia dengar gitu. Uh, takut juga pembincangan-pembincangan yang yang bukan bagi orang awam kita buka pada orang awam yang mana asal akidah kemah. Kemah dah kita gilera balik terburai tak boleh nak ikat. Ha uh, napa? Jadi berat lah tu. Okey. Kita bukan nak jadikan orang orang awam ahli ni. Eh. Tak penting pun jadi ahli kalam. Tak payah jadi ahli kalam pun. Jadi ahli lah dah. tak penting jadi ahli kalam ni. Oh. Ah. ahli kalam ada ahli dia. Bukan semua orang nak jadi ahli kalam. Okay. Mana tadi? Ha. Ah. Al-kalam fil kalam. Ha. Ah. Berbincang, berbahas dalam sifat kalam dan berbahas pada masalah ru'yah dan berbahas pada kudrah al-iktisabiyah wa qad taqaddama al telah terdahulu dua yang pertama tentang kalam dan ru'yah wal akhiratu ta'ti ta insyaallah taala dan yang akhir iaitu perbincangan tentang al kudrah al iktisabiyah kudrah manusia ni lah kasbun ni al kasbu wal ni akan datang insyaallah ثم قال رحمه الله وإذا كانت له هذه صفات والله تعالى أعلى وأعلم. أيس كذا تساجع وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يا يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته